Dan satu lagi yang menjadi peringatan ajaran Islam kepada kita, bukan sahaja bila ditimpa sakit kita perlu merawat, tetapi langkah mencegah penyakit juga perlu lakukan, disebut dengan nama al-wiqayatu khairun minal ilaj. Mencegah itu lebih baik daripada merawat. Maknanya bila kita rasa kawasan ini bahaya, jangan pergi. Sebab itulah bila dalam hubungan dengan COVID-19, walaupun kita rasa penat, bila timbul kawan-kawan kita juga menyebar-nyebarkan teori konspirasi. Kononnya COVID ni bukan penyakit pun. Dia pergi cari orang yang kena positif COVID tak bergejala. Dia kata aku duduk relax je dalam hospital, bagi ubat, bagi makan, bagi ubat. Duduk 10 hari keluar. Kita tak tengok orang yang kena penyakit ini yang penuh dalam ICU. Kita duk kira hak 2-3 orang duk main video, duk percaya hak tu pakai sudah. Tapi kita telah menyenaraikan seorang demi seorang pendakwah-pendakwah, ulama-ulama yang telah mati pada tahun 2020 disenaraikan kesan daripada COVID-19. Kita pun tak tahu, kadang-kadang kawan-kawan duk buah, dia kata boleh jadi COVID ni kalau serang ustaz berat. Pasal itulah ustaz ni kena kuat sikit dia punya penjagaan. Kena orang lain hidup relax makan. Boleh hantar menu ke kawan-kawan suruh hantar makan di hospital. Tak, kena ustaz mati. Kita kata nasallallahu assalamata wal afiyah. Sebab itulah kita minta sebagai atas nama pendakwah, khatib, kepada ustaz-ustaz yang duduk sebar-sebarkan video teori-teori, semacam kita nak menggalakkan orang langgar SOP. Tak takut-takut, 10 hari kau duduk hospital balik lah, apa susah. Sedangkan pihak kesihatan habis tenaga, kata orang, buat usaha untuk menyelesaikan masalah, kita pula meremeh-remehkan masalah, maka ini juga satu masalah. Karena itu Nabi kita salah pesan dalam hadis muttafaq alaih, iza sami'tum bit ta'un bi ardin fala tadkhuluha. Bila kamu dengar ada ta'un di tempat itu, jangan pergi. Kalau kamu ada di situ, jangan lari keluar. Maka jadilah timbullah masalah merentas negeri, kerajaan buat supaya kita tidak langgar perkara ini. Mudah-mudahan dia tidak pergi ke sana ke sini. Kalau ada kes itu pun berlega di kawasan kluster di situ saja, jangan pergi ke banyak tempat. Ini semua sudah ada dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi juga mengajar kepada kita menjauhkan daripada orang-orang yang kena penyakit majzum, firra minal majzum kama tafiru minal asad. Jauhkan daripada orang yang kena kusta, penyakit berjangkit itu sebagaimana kamu lari daripada singa. Hadis ini riwayat Bukhari. Maka para jemaah sekalian, semua dan ajaran dan didikan yang ditujukan, yang ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan usaha-usaha pencegahan untuk kemaslahatan dan kebaikan umat Islam khasnya dan manusia umumnya sudah ada. Tapi masih ada lagi suara-suara yang mendakwa langkah penjagaan dan SOP yang diperkenalkan tanda kelemahan iman. Sampai bila kita tak mau salam dengan orang, disyarat je, dia kata ustaz pun lemah iman juga, tak kuat tawakal. Masya Allah, tabarakallah. Siap keluar video lagi, imam tak ada tawakal. Budak-budak pula edit letak tajuk, orang pakat tengok apa dia imam tak ada tawakal. Kita kata Masya Allah, tabarakallah. Ada yang mengatakan siapa dia takut pada corona, dia telah syirik sebab tak takut pada Allah Azza wa Jalla. Macam-macam ulasan yang kita dengar atas dunia ini. Maka para jemaah sekalian, kita berpada-padalah, jangan buat benda-benda yang pelik. Sama-samalah kita berusaha tingkatkan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Nabi juga mengajar kepada kita aqil wa tawakkal, ikat unta kemudian baru tawakal. Kita juga berusaha mengadakan perkara-perkara yang diperintahkan dan kita berserah kepada Allah Azza wa Jalla. Namun begitu, sebagaimana kata di para ulama, la yaghnil qadar minal al-hazar minal qadar. Secara mana kita berusaha pun, kalau nak kena, tapi jangan langsung tidak ada usaha. Nanti bila tidak ada usaha, orang panggil sudah tidak ada usaha, tidak ada penjagaan, maka jangan buat. Jadi itulah nasihat kita kepada para pendakwah. Nak berteori-teorilah berpada-pada. Jangan sampai orang masyarakat awam tidak percaya kepada pihak pemerintah, kepada pihak kesihatan, sehingga mereka sanggup langgar sana sini. Kita tulis apa saja nasihat, dia duk hentam masjid tutup, supermarket buka. Itu je alasan.
Kenapa penjarakan? Penjarakan ini langgar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kata letih dah para ahli-ahli majlis fatwa bersidang. Kita mari condemn 2 minit video sudah cukup untuk ditularkan dan menonjolkan diri sebagai penceramah popular yang berani melawan arus WHO dan sebagainya. Para jemaah, usahlah kita terpedaya dengan geng-geng provokasi. Marilah sama-sama kita berganding bahu bersama dengan para alim ulama Islam dalam masalah ini dan juga mematuhi peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Semoga kita selamat di dunia dan juga di akhirat, insya-Allah.